bulan badal haji ni musim haji ke? Mai kok mana umrah buat badal haji? Saya kata, ustaz mana? Dia sebut ustaz ni. Aish. Saya kata, dia balik ni, hantanya. Dia pun mengajak tajwid. Lepas dia tanya ni, ustaz dah bagi dengan sijil apa semua ni. Selalunya badal haji, orang buat musim haji. Dia kata, tak, saya ni dapat fatwa daripada majlis agama. Kalau kita buat 7 kali umrah, sama dengan haji. Jadi saya buat 7 kali umrah lah, maka dapatlah haji. Saya pun buat badal haji kat tuan-tuan, punya mangkuk ayun. Mana ada 7 kali umrah, 1 haji kecil, dia kata. Oi, nak buat bukan senang tu. Tuan-tuan ingat senang kah sehari nak buat 1 umrah? Ni 7 ni 7. Oh, dia buat fatwa macam tu. Boleh buat dalam bulan, bukan bulan haji, badal haji. Pelik, tuan-tuan jaga kena tipu. Kalau betul badal haji, tuan-tuan, lah ni 8,000. Kalau 1,500, hubung ya, dia orang keluar sijil ya. Betul tuan-tuan, upah saja, saya ingatlah 6,000 lebih kami. Pelajar Malaysia di sana. Sebab tu tuan-tuan jangan tipu. Alam ya'tikum nadhir? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna. Ada orang kata penipu pada kata macam mana? Ma nazzalallahu min syai'. Kami tak ikut perintah Allah, kami tak semayang, kami buat tak tahu tentang apa yang ustaz bagi tahu, ulama bagi tahu. Allah tak turun apa kat kami pun. Kami pakai kereta besar lebih daripada ustaz-ustaz lagi. Kami hebat lebih daripada ustaz-ustaz yang duk ceramah. Sebab tu tuan-tuan ini kasih rahmati Allah, jadilah ahsanun nas, manusia yang baik. Yang apa? Yang berani kerana benar. Yang selalu berderma. Apa saja kalau orang minta bantuan, bagilah bang, Allah mudah untuk kita masuk syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir, boleh nak sikit gini? Yang terakhir, orang yang banyak bersedekah di antaranya apa? Akan menghubungkan dan mengikatkan kasih sayang. Tak percaya tuan-tuan, dia tu susah kita bagi, dia ingat kita sampai mati. Saya ingat tuan-tuan, tolong bukan bagi duit. Saya pi ada satu pejabat. Pejabat ni tahun 90-an macam tu lah. Dia tak ada kaunter tu, digital tu. Nombor-nombor. Masa tu tuan-tuan, pi awal beratok. Beratok panjang. Dan seorang pakcik pakai tungkat. Nak ambil duit pencin. Pakcik nak buat apa? Nak ambil duit pencin. Apa pakcik duduk tu. Sehari sampai kat saya panggil. Allah, yang kani tu tuan-tuan, muka macam jebon. Tak senyum langsung. Dia kira nak marah orang kan. Jadi saya sampai-sampai, pakcik, mai. Pakcik tu mai lah bawa tungkat. Ni pasal apa? Potong. Dia marah pakcik tu, potong. Saya kata bukan potong. Tadi pakcik tu berdiri tak larat. Dia saya suruh duduk, dia mai dekat. Mana boleh? Tak boleh buat macam tu. Pakcik tu kata, saya tak larat. Ada buat apa? Dia cakap macam tu. Pakcik tu kata nak ambil pencin. Ambil pencin, mai kat pencin. Rupanya pakcik tu tak bawa. Tak bawa. Mana boleh? Nak ambil pencin, kena bawa kat pencin. Kat dalam boleh. Kat dalam. Selalu duk mai bawa kat pencin. Pasal bahan tak apa? Dia cakap macam tu. Saya dah tukar. Saya pun pergi. Cik. Cik marah pakcik ni. Cuba cik bayang. Kalau pakcik ni bapak cik, cik sanggup marah lah. Dia pun. Ha, tak apa? Mai kat dalam. Boleh pula dah. Dia bapak boleh. Boleh pula dah. Jadi, tadi kata tak boleh. Rupanya kita ni, ingat, tolong orang bukan duit. Kita tolong orang dalam bentuk pekerjaan pun, Allah tolong kita mudah. Kita mudahkan orang. Dah habis-habis pakcik tu ambil duit lah. Dia tengok-tengok ambil pencin, dia tengok muka saya. Nak, terima kasih nak. Teriak pakcik tu. Teriak tuan-tuan, pakcik tu pun keluar lah. Saya duduk tunggu ni. Apa bala pula dah aku ni. Aku tak ambil lagi ni. Tu siapa? Tak tahu. Ingat pak dia? Tak, bukan pak saya. Ingat pak dia, cakap pandai. Nampak apa? Nak ambil duit? Mana ai? Mana ai sih? Kita pun bagi. Bagi duit, ambil belah. Terima kasih. Kuajak pun dia cakap macam tu. Keluar. Ni,